Tendangan persilat Filipina pada pusingan kedua Sukan SEA Filipina 2019 bukan sahaja mengakibatkan jagoan negara Muhammad Faizul Nasir pensan, malah jadi titik penting untuknya ambil keputusan bersara. Izin itu juga menyedarkan naib juara dunia terbabit mengenai kepentingan jaminan kesihatan di mana beliau kini bergelar ejen insurans. Tendangan padu maut yang mengubah hidup Faizul Nasir. Bagi saya sebenarnya tendangan tu adalah salah satu sebab jugalah kenapa saya jadi sekarang. Sebab pada mulanya kerjaya saya bermula di Prudential ni sebenarnya waktu 2017 lagi. Sebab saya nampak waktu tu krisis yang berlaku dalam YAKIP lah. Selama ni kita fikir atlet ni akan dijaga sehingga habislah, rupanya dalam kontrak sahaja. So dapat masa tu saya dapat offer daripada kawan. So dia ada approve saya untuk buat insurans ni lah sebenarnya, untuk takaful lah, takaful. Sebab kita orang Islam kan, kita buat takaful. So daripada situ saya buat persiapan lah. Jika tidak kerana tendangan padu maut pesilat Filipina itu, anda tidak akan berada di sini hari ini. Kita kena prepare diri kita one step ahead. So daripada situlah saya rancang, kalau saya tak jadi atlet, saya nak jadi apa? Seorang pesilat kepada sekarang ejen takaful. Okay, first thing, saya rasa apa career saya selepas jadi atlet. Sebab kita takkan selamanya jadi atlet. Satu hari nanti kita akan retire juga. Seperti mana kita punya legend-legend yang kita boleh tahu. Datuk Lee Chong Wei pun retire, Datuk Nicole David. 10 tahun okay akan datang. Di mana Faizul Nasir? Okay, daripada 10 tahun daripada sekarang, apa yang saya rasa, sebab dalam grup Khalifa Group ni sendiri, syarikat takaful ni sendiri ada rancang sebenarnya untuk to be a leaders by 333 concept. So which is saya rasa dalam masa 10 tahun ni saya akan jadi agency leader pada saya satu. Saya doakan anda berjaya untuk mencapai target tu. Alright. Dan buat masa sekarang anda perlu menunjukkan bahawa anda masih lagi pesilat yang sejati. InsyaAllah. Mungkin boleh kongsi sikit bunga-bunga silat yang masih lagi mengalir dalam diri anda. Okay, ready? Okay, satu, dua, tiga. Up. Bazlar ni.